Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua kawan-kawan yang menonton channel saya ni. So hari ini kita masih lagi dalam bulan Syawal. So bersempena dengan itu saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin kepada semua kawan-kawan yang menonton channel saya ni. Okey, so hari ini saya ingin buat sembang santai saja, di mana saya ingin bercerita dengan berkenaan dengan penjagaan bateri motosikal. Yang mana seperti kita tahu bateri ini adalah satu parts pada motosikal yang perlu sebenarnya dititik beratkan oleh setiap penunggang motosikal. Di mana kita tahu kan model-model mutakhir ni iaitu motosikal yang menggunakan injection instead of carburetor, memang tak lepas daripada kepentingan penjagaan bateri. Okey, so kita boleh cakap dengan mudahnya, bila berlakunya failure pada bateri, semua elektronik parts yang ada pada motosikal tersebut akan fail. So oleh itu menjadi tanggungjawab kita jugalah sebagai penunggang motosikal, perlu memastikan bahawa bateri motosikal kita itu selalu berada dalam keadaan yang baik. Okay. So di sini saya ingin ambil kesempatan untuk menunjukkan cara yang paling mudah untuk kita memantau keadaan kesihatan bateri pada motosikal tersebut. Okey, untuk motosikal SG6 ini, kedudukan bateri pada motosikal ialah di sinilah, di bawah seat rider. So selalunya untuk yang bateri yang kita boleh kategorikan keadaan yang sihat, di mana reading idle macam ni, sepatutnya dia punya bacaan lebih kurang dalam 12 volt. So bila kita hidupkan enjin, so coil kat bawah ni dia akan berpusing, dan akan menghasilkan arus ulang-alik yang mana akan dihantar kepada rectifier. Rectifier itu berada di bawah ni, di bawah tank ni. So dari rectifier tu, arus ulang-alik yang dihasilkan dihantar kepada rectifier, dan rectifier akan tukarkan arus itu kepada direct current, yang mana dia akan digunakan untuk mengecas bateri ni, dan juga dia akan supply kepada semua electronic parts pada motosikal, termasuk lampu, meter panel, dan juga sistem elektronik iaitu injection. So untuk memastikan sama ada bateri motosikal kita ni berkeadaan baik atau tidak, kita hanya memerlukan equipment ni, multimeter. Yang ni tak adalah mahal sangat, saya beli dekat DIY saja, lebih kurang dalam dalam RM20 saja. So kita boleh check kita punya bateri ni sama ada berkeadaan baik atau tidak. Just okay, saya akan tunjukkan demonya. Okay, set. Alright. So yang hitam ni kita letak pada minus point. Okay, sini. Dan kita ambil yang merah ni. Okey, seperti yang korang dapat lihat, bacaan voltage pada bateri saya lebih kurang 12.79, bermaksud bateri ni dalam keadaan baik. Okey. So kalau reading bateri voltage ni di bawah 11.6 atau 7 macam tu, boleh dikatakan bateri sudah menunjukkan simptom-simptom yang dia perlu ditukar. Maksudnya bateri sudah mula weak. Okay. Dan satu lagi, kita perlu juga pastikan bateri kita ini bila keadaan enjin motosikal hidup tu, charging voltage yang masuk kepada bateri itu sepatutnya reading dia lebih kurang dalam 14 volt. Jadi kalau charging voltage di bawah pada 14 atau lebih daripada 14, itu kita boleh kategorikan as abnormality. So perlu hantar ke bengkel untuk diagnose apa masalah sistem elektrik pada motosikal kita. Okey, saya akan start motor ni. Alright. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. So kita akan check
dia kita dapati lebih pada dalam 14 lah, 14 point beberapa volt lah. So kita jadikan bacaan macam ni is a normal, it's a good reading for the motorcycle. Okey, untuk option kedua, kita boleh juga pasang voltmeter pada motosikal kita, yang mana ia memudahkan kita untuk memastikan sama ada bacaan volt bateri kita tu berada keadaan baik ataupun tidak. So kita seperti yang dapat lihat pada motosikal Suzuki saya ni, so saya ada pasang voltmeter kat sini. So bila kita on saja bateri, dan kita dapat pastikan yang berapa bacaan volt. Actually this bacaan volt ini ialah sebab dia connect pada sistem lain pada motosikal. So sepatutnya bateri, bacaan bateri ini lebih tinggi. Tak apa, kita akan cuba tengok berapa bacaan sebenar pada bateri. Kita pakai multimeter tu, so kita pastikan sama ada dia okey atau tidak. Right? Okay. Okey, di sini saya dah buka seat untuk saya punya Suzuki JS X1250FA. So dekat sini kita akan pastikan berbanding dengan voltmeter berapa kebacaan sebenar reading pada bateri ni. So okey, kita tap di sini. Okey, bacaan voltmeter ialah 12.57 volt. Maksudnya okey. Dia akan ada sedikit perbezaan bila kita pasang voltmeter dan juga kita check actual voltage pada bateri kat motor ni. So dia akan ada perbezaan. So boleh katakan keadaan macam ni is okey. Alright. Okey, bila enjin motosikal ni dihidupkan, kita dapati bacaan reading pada voltmeter di sini ialah lebih kurang dalam 13.914 volt itu. So kita tengok actual sebenar berapa bacaan pada bateri. Okey. So tap 14.53. Maksudnya okey lah. Charging bateri macam ni, so okey. Kita mesti good. Alright. Okey, seperti yang kita dapat tengok dekat sini ini adalah bateri pada motosikal SJ6, dan ini ialah rectifier. Rectifier ini adalah crucial parts di mana dia akan rectify arus daripada alternating current AC kepada DC, dan digunakan untuk charge bateri ini dan juga untuk supply semua electric supply kepada seluruh electrical devices pada motosikal ni. So tips penjagaan rectifier ni ialah bateri. So bateri ni adalah crucial thing. So kalau bateri ni, kalau you dah dapati reading dia dah start menurun, seperti saya cakap tadi kan, dalam reading lebih kurang 11.6 volt, 11.7 volt. So better you start to replace immediately. Sebab saya takut, bukan apa, rectifier ni dia sebenarnya bila dia charging bateri ni, bila daripada coil kat bawah ni, coil dia berpusing kan, coil dia akan keep continuous charge bateri ni. Dan sekiranya bateri sudah weak, maksudnya charge dah tak berapa nak boleh dipegang di dalam bateri ni. So rectifier ni akan keep continuing charging the battery. So keadaan ni akan menyebabkan rectifier ini akan terus menerus supply current dan akan overheat. So selalunya yang error code 46 yang naik pada meter panel motosikal tu ialah disebabkan oleh failure rectifier ni. So make sure that you tukar bateri ni bila dah tahu bateri tu ada symptom weak. So better replace immediately. Kalau tak, nanti rectifier you akan rosak lah. Saya rasa kalau ni untuk yang SJ6 punya original rectifier ni, saya rasa harganya pun lebih kurang dalam 400 ke 500 macam tu lah. Tapi saya ada baca lah dan tengok juga beberapa pendapat daripada vlogger lain dekat YouTube. So diorang kata boleh pakai yang R25 punya. Tapi pada saya lah, sebab rectifier ni dibina ataupun dicipta khas untuk penggunaan motosikal yang berkuasa besar, iaitu 600cc dan ke atas. So better pakai yang memang didesign untuk dia lah. Sebab saya takut mungkin, yelah, semua cakap mungkin boleh pakai, tapi for your safety better pakai yang original. Alright.